Okey, assalamualaikum geng. Jom kita tanya satu match dulu dalam Call of Duty Cold War. Nanti kita tunjuk cara-cara nak beli CP murah eh. Bukan murah lah, discount price lah. Okey, jom kita tanya dulu satu MP match. Kita test weapon baru jap, SMG baru, LC10. Jom kita try kat Newtown lah. Tak lama sangat. Lepas habis satu game ni, kita tengok cara. Actually ada sebab kenapa kita main dulu satu game. Nanti kita bagi tahu. Ah, kill confirm pula. Kill confirmed. MTC is live. Bring the hammer smoke. Down. We're in the lead. Enemy trophy system running. Flash out.
Sorry, chico. Dia guna special weapon lah. Tak berani, sial. Target location. Located trophy system. Hostile trophy neutralized. Male tango down. Starting up death machine. Sniper, take cover. Spy plane deploy authority arriba. Enemy throwing C4. Counter spy plane established above. Ooh. Ini boleh jadi. Jadi kill. Kill cam ni. Masuk kill cam ni. Alilah. Oi. Ui. Enemy cruise missile launch detected. Oh. Haha. Dia guna special weapon je. Dia penakut set. Field mic. Take it out. Spy plane ban. Drag out. Throw a smoke. Enemy care package above. Smoke out. Trophy neutralized. On your location. Gas mine armed. Enemy air patrol inbound. Hostile spy plane established overhead. Hostile spy plane. We've almost got this. Enemy spy plane grounded. Boom. Mampus kau. Let's go, let's go, guys. Collect the dot tank, guys. Collect the dot tank. Okay, I'm collecting the dot tank. Enemy spy plane inbound.
hostile spy plane. Enemy spy plane grounded. Deploying smoke. Enemy cruise missile launch detected. Okay, I'm calling. All operators proceed to exfil point. Fall back to exfil. We're outgunned. Alright, sepertinya ini kan, jom let's go. Satu game je. Kita campur dengan tu matematik cara nak beli CP discount price. Let's go. Okay gang, hari ni Anik nak tunjuk method apa yang perlu untuk kita beli Call of Duty Mobile CP dengan medium yang paling murah sekali, tapi bukan illegal lah, bukan haram lah, ni legitnya, memang officialnya, memang kita beli dari website Razer sendiri. Okay. So first thing lah, kalau nak ganjaran tu berganda, korang top up dulu boost. Korang pakai boost. Okay, korang top up dulu boost, sebab nanti boost bila kita beli, kita akan dapat kita beli kan, kita akan dapat ni tau, seek reward tau. Seek reward nampak ni. Okay, seek reward ni nanti point kita boleh redeem cash untuk top up prepaid, boleh untuk minyak, boleh kan. Dekat my reward, dekat browse, dekat cash. Okay, sini nampak prepaid wallet RM2.320 point. Okay, minyak pun ada, my dinner ada, Tesco pun ada kan. Okay, so korang guna boost lah. Okay, okay, lepas korang dah top up dekat boost, okay, korang masuk dekat dalam app yang Anik kasi link. Link tu ada dekat bawah ni, bawah video ni. Okay, korang install app ni untuk beli Razer Gold kat dalam tu. Sebab bila kalau korang guna link yang Anik bagi ni, referral link ni, korang akan dapat free RM25 macam tu kot, voucher code. So korang boleh tebus pulang kan. Kalau korang install sendiri, register sendiri, tak dapat. Jadi guna je lah referral link yang Anik kasi ni, terus install. Then korang masuk app tu. Okay, kalau korang belum register, korang register. Kalau dah register, tak perlu lah kan. Okay, untuk beli Razer Gold, korang pergi dekat e-voucher. Korang pergi dekat Razer Gold. Okay, dekat bahagian sini korang pilih nak emang mana tau, RM1 tau. Okay, bila kalau macam korang first time beli, korang akan dapat, korang boleh claim kat sini tau. Dia ada kat sini, dia ada claim untuk claim voucher. Saya sebab saya dah claim, dia macam ni contoh dia, macam ni. Okay, dia akan ada claim ni, sebab kita claim je. Bila claim nanti yang ni voucher ni boleh guna ni. Dengan kalau korang baru install, korang akan dapat free game, nanti dia akan naik dekat atas ni. Apa ni, korang, dia akan naik untuk claim voucher. Korang claim lah voucher, sebab yang korang guna register pakai ni, RM5 ni, yang korang register guna referral link ni tu. Okay, kita masuk kat e-voucher, kita proceed dengan pembelian Razer Gold. Razer Gold, okay, ikut lah nak beli yang berapa ringgit punya. Anik beli yang RM49, dia jumlah sebenarnya kita dapat RM50. Okay, purchase now. So kat sini korang pilih boost. Boost boleh, Touch and Go boleh, FPM pun boleh, mobile banking lah, FPM. So, available voucher. Okay, Anik dah tinggal satu sebab Anik dah beli banyak lah. Korang nanti korang guna yang berapa ringgitnya pun. And then, reward discount ni, dia point tau. Macam Shopee coin. Bila kita beli, kita akan dapat coin
kita boleh redeem kat sini ya. Okay, saya tak mahu redeem ni. Okay, so submit. Alright, bila dah masuk kat sini, korang sign in account boost korang tadi ya. Kalau korang dah ada kan, kalau belum ikut ya, korang register dulu lah. Kalau tak nak guna FPM mobile bank, mobile banking pun boleh, senang. So korang login je. And then transaction pin lah yang boost korang punya juga 6 digit kan. Okay, settle. Dah settle. Saya beli Razer Gold RM50 Razer Gold dengan harga RM47 je. RM47 dah dapat RM50 punya wallet kan. Okay, korang klik copy to, click to copy pin. Korang jangan masuk dalam shotgun lagi, korang masuk dalam browser. Korang pergi dekat, korang register je dulu account Razer Gold. Okay, korang klik yang ni. Kalau korang dah log in, korang log in lah. Kalau belum, log in dulu lah. Then ambil reload. Asal ni server busy ke lambat juga ni. Okay, reload tadi tu. Alright, bila dia dah masuk dalam page macam ni, korang pilih Razer Gold Pin. Lepas tu, korang turun, korang paste yang voucher tadi korang beli tu. Tu next je. Ni legit eh. Memang kod ni kod legit kita beli. Kita redeem pun dalam website Razer yang sebenar, yang official. So next dia. Nampak yang shield reward ini sebab tadi saya bayar guna boost. So saya dapat shield reward, kat situ saya dapat. Lepas tu saya beli voucher Razer Gold wallet pun nilai RM50. Harga saya bayar RM47. Alright, success. Complete. So, kalau nak beli lagi, kita beli lagi. Saya dah habis dah voucher tu, so saya tak nak beli yang tu. Saya akan beli yang RM30 pula. Cheers. RM30, saya bayar RM27 je. So untung lah, untung RM3. Kalau korang baru install, korang dapat RM25 voucher tu, RM5 voucher tu kan. Korang boleh redeem RM5, lagilah untung. So guna je. Bukan dia boleh beli Razer Gold je, dia boleh beli Steam Wallet, dia boleh beli Touch & Go Pin semua kan, dengan harga yang discount. So bagus juga lah pakai app ni kan. App ni dia macam Shopee lah, sama lebih kurang Shopee lah. Medium sama je, shopping platform. Copy lagi, reload Razer Gold Pin, paste, next, gacha, recaptcha, copy like, verify, complete, next. Saya nak beli RM200. Saya dah ada 20, maybe saya akan beli 180. Sekarang dah ada 100. Okay, aku nak tengok video ni sampai habis lah. Sebab ada lagi tau, ada lagi benda something yang saya nak bagi tahu yang untung.
Okay, sekarang ni saya nak tunjuk contoh. Okay, kita guna reward discount tadi, RM1.50, nampak? So, nampak ah tadi koin-koin tu dia dah beringgit, kalau dia increase lah kalau pasangan. Okay, sekarang RM20 voucher, saya beli dengan harga RM16 je. Ni repeat lah, kalau korang nak skip video ni korang skip lah, kalau korang tak korang nak tengok je, nak fahamkan betul-betul korang tengok lah kalau boleh kan, sambil-sambil support saya. Itulah, saya tak minta apa pun, just support saya dengan tengok video saya dan subscribe ke channel saya, macam tu je, korang just macam tu je. So, bila korang subscribe, korang klik yang gambar loceng tu, nanti korang boleh dapat lagi lah informasi-informasi berkenaan Call of Duty. Sebab Anip kat sini, Anip content creator bagi Call of Duty, semua Call of Duty, bukan mobile je. So dah habis dah yang RM20, kita beli RM10 pula. RM10, RM9.5. RM10 pun dah tak ada. So tadi kita dah berapa? RM120. So Anip nak beli lagi RM70. Lagi RM70. So dia beli RM50. Guna je reward ni. Dah sampai habis sebab lepas ni sekejap lagi ada lagi something yang menguntungkan lah. Sebab apa guna laser gold, Anip pun offer laser gold sebab macam ni cakap dekat awal video ni, Anip adalah seorang laser affiliate. So Anip akan promote laser punya produk lah, not just a laser gold, this one a wallet, not just any wallet but another Razer product. Anip ni seorang Razer streamer. Kalau ada dalam ni yang lihat video ni yang jadi Razer streamer juga, okay, ID untuk Razer streamer ni AnipR15 juga Okay. So, RM170. Sekarang kita dah topak RM170. Anip topak lagi RM20 je. Ni just tunjuk untuk laser gold lah. Nanti korang tengok-tengok lah dalam app ni, dalam shopping platform ni, ada untuk beli-beli voucher pergi voucher Petronas ke, voucher Lazada ke, kalau nak shopping kan. So gunalah platform ni, memang bagus lah.
Janji korang nak register dia tu, korang kena register, install, pakai link yang ni bagi tu, guna referral ID yang ni. So korang akan dapat RM25 ni, tau. RM25 voucher korang nanti boleh guna untuk redeem lah. Sebab tadi kita silap gacha, so dia fail. Lagi satu, apa yang untung kalau korang guna laser gold ni, korang akan dapat laser silver ke pasal ni, RM39,000 kan. Laser silver ni nanti boleh redeem barang. Kalau korang nak tahu, Anik dah pernah redeem laser Kraken X. Guna benda tu, Anik jatuh dapat game. Lepas tu Anik dapat point tu, Anik collect. Banyak je lah method. Nanti Anik akan tunjuk method apa lagi boleh dapat laser silver free. Dengan laser silver tu korang kumpul, korang boleh redeem. Macam Anik redeem tu lah, ikut lah korang nak redeem apa pun. Alah, fail lah pula. Sekejap, Anik check balik. Oh, silap copy pun. Okay, ikut korang lah korang nak redeem apa tau. Bila redeem tu, dia potong point. And then korang just potong point. Korang just bayar untuk shipping fee je. Kalau ke Malaysia ni, Anik asal dalam RM50 kot itu. Tak mahal sangat. Okay lah, daripada nak beli barang tu beratus-ratus kan. Kita redeem tak pun, boleh redeem Steam Wallet. Jadi lah Steam Wallet pun okay kan. Steam Wallet boleh, redeem Blizzard boleh. Redeem Steam key boleh untuk game, ada game kan, FIFA punya in-game currency ke, lepas tu PUBG UC ke. Okay, so right now, okay done, Anik dah top up RM190. Okay, RM190, so Anik perlukan lagi RM10, sorry. Kira untung lah, sebab dari silver ni bukannya just kita kena buat keluar duit tau. Kita install app dia pun boleh, install app tu boleh generate kita silver. Walaupun sikit tapi ok kan. Lepas tu kalau ni korang join lah, Anik akan drop dekat bawah video description ni link Razer Insider. Korang sign up dalam Razer Insider. Lepas tu korang complete je task yang ada kat situ. Tak kena buat keluar duit pun. Complete je task race tu, nanti dapat Razer silver free. Lepas tu korang tak perlu ada produk Razer pun, korang boleh join Razer Insider. Dan lepas tu nanti point tu boleh guna untuk redeem. Okay, so sekarang complete. Okay, Anik dah ada 200 Razer Gold, right? Jadi tadi sebelum ni baki ada RM20. Total Anik beli RM180. Okay, kita tengok berapa costing yang senang. Tadi dalam Razer Boost ni, dalam Boost Wallet ni ada RM204. Sekarang ada RM38. So RM180 Razer Gold, Anik just spend RM160 lebih je. RM160 lebih dah boleh dapat
untuk 180 untung lagi belas-belas ringgit kan. Tapi kalau korang ada voucher macam tadi Anik, voucher banyak tak cukup kan. Kalau korang baru je install, korang akan dapat banyak voucher. Lagi-lagi banyak lah diskaun korang dapat. Alright, dah siap macam ni. Okay, korang masuk, buka satu lagi link baru. Link ni shop.garena.my. Atas ni shop.garena.my. Dia akan duduk kat sini. Korang pilih Call of Duty Mobile, login ikut lah. Korang login Facebook ataupun Garena, Anik Garena. So masukkan CODM punya email dengan password tu, login. Alright, dah siap login. Korang pilih Razer Gold Wallet, jangan pilih Gold Pin sebab kita dah masukkan dalam wallet tadi. Razer Gold Wallet. Okay, korang pilih nilai berapa. Macam tadi Anik nak 200. Okay, 200. Proceed payment. Proceed payment, dia akan automatik pergi dekat Razer Gold punya website. Kalau korang dah login dekat device tu, Razer Gold account, so dia akan automatik login lah. Dia akan terus masuk calculation lah. Kalau korang belum, kena login lah. Alright, bila dah sampai kat sini, korang tengok RM200, kita dapat 2,476 Razer Silver tau, banyak tu. Lepas tu kita akan dapat ni, bonus Gold Treasure Trove. Bonus Gold Treasure Trove 20%. Sebab Anik dah beli banyak tadi kan. First kita dapat 10%, lepas tu baru 20% kot. So kita proceed to check out. Sebab nak beli yang RM200 punya CP kan. Alright, bila dah check out, dia akan hantar kat kita OTP dekat phone number kita. Okay, dah sampai 214 236 236. Verify. Okay, done. Recharge CP. Dah siap. Siap kan? Alright, kita tengok. Kita back to merchant. Okay, then CP dah masuk 6,000 lebih. Dah masuk dekat account CODM. Okay, kita buka dekat Razer Gold ni. Yang ni cakap ada give something yang mungkin yang untung yang kita boleh tengok. Okay, sini transaction Razer Gold. Spend 200. Okay, tadi ni spend 200, balance tinggi RM4 eh. RM4. Oh, dia tak ni lagi lah. Dia tak update lagi. Sebab kita dapat tu tau, kita dapat extra sebenarnya. Sekarang ni Razer Gold tengah buat promotion, sepertinya ada extra. Mungkin dia tak masuk lagi, dia awal lagi. Macam sebelum ni, lepas bonus Gold Treasure ni kan, dapat 10%, so Anik topak 200 sebelum ni. Anik dapat balik pulangan RM20 lah, tu yang baki tadi RM20 tu. So untung lah, dia RM180 dia beli. Macam ni dapat 20%, ok kat sini boleh nampak. Right, gunanya desktop side ni kita boleh nampak emang. Razer Gold, ok. Jadi RM200, nampak tu, dah dapat balik bonus Gold Treasure Trove top up, dapat balik RM20. Macam yang ni tadi RM200 lagi, saya dapat 20% kan. Dia tak update lagi, dia take time sikit. Dia update lah. Kita akan dapat balik cashback. Ni dia lambat sikit lah. Ok, tak apa, kita skip benda ni. Korang just nanti korang just check lah. Dia akan bagi cashback. Kaya macam 20% dapat RM40 eh, dapat balik. Jadi kita untung 200, kita beli, dah lah beli murah, dapat lagi cashback. So tengok ni, yang saya dapat ni, Insider Achievement, Razer Cortex Mobile Game Speed to Play. Ni semua ni saya dapat free je ni. Saya buat task je, dapat Razer Silver free. So now Razer Silver saya dah ada RM41,000 dah.
lambat sikit lah update. Macam tu lah. Itu je lah kan. Kalau ni korang kena lama pula. So macam tu je. Beli guna Razor Gold. Untung sekarang ni dapat cashback tau. Alright, nak tengok CP kita tadi tu masuk ke tak ke dalam akaun CDM, CODM. Jom kita tengok masuk tak. Ni dalam phone ni ni just buat untuk macam yang personal things, macam beli-beli semua ni dah tahu. So dalam ni tak ada game. CODM ada game tapi ni dah tak update dah lama dah. Sebab ni dah guna Black Shark sekarang ni. Okay, then jom kita pergi tengok dekat dalam CODM. Alright. Alright, sebelum tu, okay, sebelum tu kita check dalam boost. Sebab tadi kita beli kan, kita dah purchase macam-macam kan. Kita akan dapat shake ni. Shake, kita shake. Banyak, dah banyak ni. Ni pun duit lagi ni, dapat point. So right, dah habis dah yang kita dah buka semua kan. Right, dah semua kan. Alright, nampak tu 566. Banyak tu 566. Boleh redeem. Boleh redeem sini lagi duit dapat. Kita nak redeem cash nak ni. Top up nanti discount. Discount lagi. So tu lah kalau guna boost. Kalau guna bank biasa tak dapat apa kan. Tak dapat benefit lah. So tak dapat lah. Tetap kita dapat discount tadi tu. Tapi yang ni kita dapat diskaun berganda. So lebih untung lah untuk kita kan. Dengan kat sini lagi dapat cashback nanti. Dapat yang bonus gold ni boleh guna untuk top up next season battle pass ke apa ke. Okay, so now let's go to the game. Kita tengok masuk tak CP.